Baik tuan, apa yang tuan nak brief tentang jet ni? Apa yang perlu saya tahu sebagai juruterbang jet pejuang? Baik tuan, jadi apabila kita turun saja dekat landasan, tekan spawn untuk spawn jet, lepas tu tekan Y untuk hidupkan jet pejuang. Baik tuan, saya akan ikut tuan. Kiri, kanan, kiri. Kiri, kanan, kiri. Kiri, kanan, kiri. Berhenti. Baik tuan. Sedia, sedia. Saya sudah bersedia tuan. Baik tuan, pakai helmet sekarang. Baik tuan, saya telah pakai helmet tuan. Jadi apa yang kita nak buat? Follow. Baik tuan. Okey tuan, saya akan naik dekat second seat tuan. Okey, baik tuan, naik. Okey tuan, dah masuk ke second seat tuan. Tuan, benda ni laju tak tuan? Saya ni takut tuan. Walaupun saya dah melepasi segala ujian, saya masih lagi ada perasaan takut tuan. Baik tuan, jangan marah saya tuan. Susah betul nak jadi askar ni tuan. Tapi tak apalah, demi negara yang tercinta, buanglah perasaan takut tu. Baik tuan, saya sedia berkhidmat. Tekan Y untuk hidupkan enjin seperti yang tuan telah briefkan tadi. Jadi tekan, oh bukan lagi. Okey, baik tuan. Garang tuan kita ni. Alright. Oh, jadi sekarang ni kita akan berlepas, kita akan belajar cara nak terbangkan jet pejuang ni bersama instruktor Horangi, iaitu Encik FIFA sebenarnya, yang mempunyai pengalaman yang luas dalam menerbangkan jet pejuang ni, yang cukup sukar orangnya boleh katakan. Okey. Oi, oh. Oh, apa pun tu? Awal sangat. Ada orang jaga tersilap tu. Tuan, tuan kena denda dia tu tuan. Memang kena hukum dia berenang dalam laut ni tuan. Nanti. Kan dia kena marah dengan instruktor. Buat kerja elok-elok lah orang yang jaga tu. Apalah. Kami ni jet pejuang. Diamond Blaze, buat kerja elok-elok. Diam. Oh, dia suruh kita diam. Oh, dia lah, lupa lah. Dia lagi pangkat lagi tinggi daripada orang ni. Sebenarnya orang ni kan baru train ni. Jadi orang ni kena tahu. Okay. Permission to fly. Minta tower untuk penerbangan untuk approve kami nak terbang eh. Okay, oh laju eh. Ya Allah, laju terus eh. Wow. Wow. Tuan, inilah dia tuan, keindahan bila jadi juruterbang jet pejuang ni. Walaupun laju, jangan mutak. Alamak orang tuan, saya sebenarnya dah rasa G-force ni laju sangat ni tuan. Allahu akbar. Oi, oi. Ui, dada ni rasa berat je tuan. Oi tuan, pening saya tuan macam ni. Wah tuan. Wah, macam mana tuan? Macam mana kita nak keluarkan asap tu tuan? Menjunam. Oh, tuan, jangan tuan. Ya Allah tuan. Bagus saya nak tanya soalan tuan dah buat skill tuan. Saya ni baru beginner lagi tuan. Jangan. Macam mana kita nak keluarkan asap macam tuan keluarkan tadi asap daripada jet pejuang tadi? Saya nak belajar tu benda tu tuan. Tuan kena ajar saya. Wah, tuan. Di auto. Oh, faham tuan, di auto. Wah. Jadi macam mana kita nak kawal jet pejuang ni tuan? Yelah, kita ni nak bawa kereta lain, nak bawa jet pejuang ni lain. Ada tips tak tuan? Macam mana kita nak kawal dia? Wah, tapi kita tengok view memang sangat cantik lah. Sambil-sambil orang ni masih lagi belajar bersama instruktor orang ini. Untuk SNW untuk ke depan lah. SNW untuk ke depan. So, baik tuan, saya dah tahu SW untuk kita tinggi atas semua kan? EQ kiri kanan. Baik tuan, EQ kiri ke kanan. Untuk kita pergi ke kiri, kita tekan E. Untuk kita untuk pergi ke kiri, kita tekan Q. Untuk pergi ke kanan, kita tekan Q. Baik tuan, DA, roll right and left. DA adalah seperti yang FIFA tengah, tuan FIFA tengah tunjukkan sekarang ni. Baik tuan, saya hafal sekarang tuan. Baik. Alright. Ui, tuan. Masuk laut tuan. Oh tuan, sayangi nyawa tuan. Oh tidak. Tuan ni memang berpengalaman luas lah tuan ni. Sekarang ni kita akan melakukan pendaratan di kapal semula. Jadi jom kita ikuti. Oh, kalau kita nak mendarat, kita kena ambil pusingan yang jauh supaya kita mendarat dengan tepat lah sebenarnya. Baik tuan, silakan tuan. Tower kapal, kawat tower kapal. Kami jet pejuang
meminta untuk mendarat sekarang. Tuan, saya dah maklumkan kepada tower untuk minta permission untuk mendarat. Jadi sekarang ni kita tengok. Ya, dia bagi permission, tuan. Jadi kita boleh mendarat sekarang, tuan. Kita boleh mendarat. Standby, baik, tuan. Standby. Kita akan mendarat sekarang. Uish, tayar dah terbuka. Orang ini masih lagi belum capai limit, capai macam tuan FIFA, tapi ini dia. Oh, smooth betul lah. Oh, terbaiklah. Eh, tuan. Jet kita berat sebelah, tuan. Tuan buat marempit kan ni, tuan. Oi, tuan. Ai, orang saya tak sangka, tuan. Jet pejuang pun boleh merempit, tuan. Oh, sayap pun ditutup. Macam mana tuan nak tutup sayap tu, tuan? Macam mana? Tak lawak baik-baik, tuan. Tak lawak, tuan. Ya Allah, kita tak boleh bergurau dengan encik FIFA ni, Dia tak makan dengan lawak orangnya ni. Okey. Baik, tuan. Dalam mod serious semula, tuan. Alright, tuan. Macam biasa, kita hidupkan enjin dulu. Tutup. Alright. Sekarang ni kita naikkan sikit minyak. Kita pergi ke landasan belah kanan ke kiri? Belah kanan ke kiri, tuan? Kiri, baik, tuan. Saya, okey. Zek, ikut saya, Zek. Okey, tuan, ada pelatih baru nak ikut saya, nak ajar dia ni. Okey, tuan. Jangan risau, tuan. Saya akan pastikan dia selamat, tuan. Sabarlah, tuan. Oi, tuan ni nak semua benda nak cepat. Okey, tuan. Okey. Allahuakbar. Tuan, macam mana nak reverse, tuan? Saya terlajak, tuan. Macam mana nak reverse, tuan? Macam mana nak reverse? Mana ada boleh jet boleh reverse? Alamak, kita kena reset ni. Oi, pusing kanan. Pusing kanan. Okey tuan. Zed naik balik. Okey. Zed naik balik. Okey. Jangan risau, Zed. Nyawa awak akan selamat, Zed. Jangan risau, Zed. Hai, Zed. Okey, macam mana, Zed? Berlatih. Okey, Zed. Kita pusing dulu, Zed. Throttle up. Baik, tuan. Throttle up. Naikkan sampai 100. Okey, tuan. Dah naik sampai 100. Permission to fly. Buka sayap. Alright. Ready. Tekan N. Alright. Ready. Tekan N. 3, 2, 1. Terbang. Tutup tayar. Yeah, Zek. Hebatkan saya, Zek. Terbang tinggi lagi. Gimana saya nak pusing, tuan? Sabar kejap, tuan. Saya nak pusing, tuan. Kita buka combat mode. Combat mode. Dan kita berlatih tembak-tembak seperti tuan FIFA ajarkan tadi. Okey, sekarang. Okey, tuan, saya terbang rendah dah. Oh, tembak. Oh. Nampak gayanya macam tak terkeluar. Oh, and aku akan tembak kau. Alamak, tuan. Jangan tembak saya, tuan. Zek, bagi tahu saya. Elak, okey, tuan. Latihan mengelak sekarang ni, Alamak. Oh, mengelak sekarang. Wish, elak. Elak. Nasib baik tak terkena, Tuan tembak tak kena lah, tuan. Tuan tak kena lah, tuan. Zek, steady, Zek. Apa kau cakap? Tak. Maksud saya, tuan, tembak tak terkena saya. Nasib baik lah, tuan. Kalau tak, saya dengan Zek ni mati, tuan. Okey, sekarang ni, tuan. Orang, saya nak try tembak dekat pulau tu sebenarnya, tuan. Okey, Zek, bagi tahu saya, Zek. Udah. Okey, Zek. Bagi tahu saya, Zek, kalau nampak musuh Zek dekat pulau tu. Udah lah freestyle, baik, Zek. Okey, tembak, Zek. Tu. Okey, tembak. Okey, terbang tinggi. Okey. Okey. FIFA, tuan, saya maafkan. Sebenarnya saya tekan C. Nak tembak sebenarnya tekan apa, tuan? Nak bagi peluru tu keluar. Ha.
Saya tembak C. Oh, patutlah tak terkeluar. Ah, okey. Sabar, Zek. Saya baru tahu, Zek. Kamera bug pula. Allah, kamera bug pula. Oh, kamera bug pula. La ilaha illallah. Okey. Saya dah tahu dah. Aktifkan combat mode. Alright, aktifkan combat mode. Stabilkan jet. Baik. Alamak, orang ini teractivate pula. Okey, aktifkan. Alright, aktifkan combat mode. Lagi sekali. Alright. Tekan C. Alamak, deactivate pula. Okey. Stabilkan jet sekarang. Okey, stabilkan jet. Okey, tekan C. Alright. Okey, tekan C. Okey. Lepas tu tekan F. Ah, itu dia nak tembak. Ah, macam tu nak tembak. Tu. Oh, itu dia nak tembak. Okey, terbang tinggi balik. Ah. Nampak gayanya Tuan FIFA nampak seperti dah puas hati sebenarnya sebab orang ni dah tahu menembak sekarang ni. Tu. Ah, okey. Sekarang ni land kau fail. Okey. Oh, Zed. Zed terjun bawah. Oh, Tuan FIFA. Oh, sabar. Sekarang ni Tuan FIFA saya akan melakukan pendaratan pula. Okey, kita tutup untuk menembak sekarang ni. Okey, kita tutup. Okey, sekarang ni kita akan cuba melakukan landing dan buka tayar dulu awal-awal. Buka tayar dulu. Okey, buka tayar. Alright, dah. Alright, kita pusing sekarang. Kita pusing. Alright, stabilkan jet. Okey, stabilkan jet. Okey. Oh, okey, turun bawah. Oh, okey. Okey. Oh. Okey. Oh, agak susah sikit nak landing. Okey. Oh. Okey, kejap. Saya kena ambil langkah jauh lagi, tuan. Saya kena ambil langkah yang jauh lagi, tuan. Sabar, tuan. Okey, samakan paras dengan kapal. Okey, samakan paras dengan kapal. Okey. Okey, tuan. Saya berjaya, tuan. Oh, tuan. Saya berjaya, tuan. Oh, sini, tuan. Saya berjaya dekat sini, tuan. Saya parking dia, tuan. Ah. Sini dah saya berjaya, tuan. Alhamdulillah. Selamat parking. Oh, tuan, saya berjaya landing, tuan. Okey, bolehlah tu. Tunggu aku land. Okey, kita tengok Tuan FIFA punya landing. Sekejap kita zoom dekat kapal terbang tu. Okey, tu Tuan FIFA. Kita tengok perfect ke tak perfect. Okey, tu dia. Itu dia. Oh, tuan. Hati-hati, tuan. Kita kena jauhkan sikit. Nanti tak pasal-pasal terlanggar. Okey, orang ni dah nampak dia. Kita zoom sikit. Zoom sikit kat situ. Oh, tu dia. 1 kilo lagi. 1.5 kilo lagi. Itu dia. Wah, cantik landing, tuan. Landing saya tadi tak cantik sangat lah, tuan. Tapi saya berjaya lah landing kali ni, tuan. Ah. Oh, tuan siap buat rempit lagi, tuan, eh. Oh, ikon jet pejuang. Ha, FIFA stop it. Aduhai, tuan. Maafkan saya bergurau-gurau senda, tuan. Jadi, tuan, okey, sekarang tuan, macam mana, tuan? Adakah saya dapat lesen sekarang, tuan? Bolehkah saya diberikan lesen? Tembak dah, tuan. Boleh improve, tak apa, tuan. Nanti saya akan berlatih lagi, tuan. Saya akan berlatih lagi, tuan. Boleh improve lagi kan, tuan? Macam mana, tuan? Sekarang ni, GeForce, mental GeForce pun okey, lesen aku bagi kat kau bila kau dah okey, lad. Baiklah, tuan. Jadi, tuan, tuan akan rekrut saya sebagai trainer tetap, kan? Betul tak, tuan? Ya, baik, tuan. Pergi rehat. Baiklah, guys. Orang ini rasa sampai di sini saja untuk video kali ini di mana orang ini menjalani latihan bersama Inspektor FIFA dan juga Tuan Goldie ini yang menjaga landasan ni. Okey, tuan nak pergi mana tu, tuan? Tuan nak pergi Hawaii ke tu? Nak pergi Hawaii eh? Tak, tuan nak pergi rehat eh? Okey, tuan, saya rehat dulu eh. Ada musuh. Okey, tuan. Selamat berkhidmat untuk negara. Guys, memandangkan sekarang musim kemerdekaan, bulan kemerdekaan. Jadi, sama-samalah kita pasang bendera merdeka, bendera Malaysia
Di rumah ke, di kereta, tak kisahlah, di mana-mana. Belilah dekat DIY ke, mana-mana kedai pun ada jual ni. Kita kena semarakkan semangat patriotik kita. Bulan kebangsaan ni, bulan di mana kita dapat tanah air kita ni, dapat kemerdekaan. Terima kasih lagi sekali kepada kapten kita, Tuan FIFA dan juga Tuan Goldie yang mengajar, tunjuk ajar kepada orang ini. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Apapun, merdeka! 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 Selamat menyambut Hari Kebangsaan kepada semua rakyat Malaysia. Hidup Malaysia!